bagi negeri Johor, kita juga telah membukukan cuti untuk pegawai-pegawai JKM untuk menghadapi bencana sehinggalah bencana ini kembali pulih sedia ada. Beliau ditemui selepas meninjau Pusat Pemindahan Sementara PPS di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Aichun di Labis, Johor. Menurutnya, JKM memperuntukkan sejumlah 1.9 juta ringgit bagi menyediakan pelbagai keperluan dan kemudahan kepada mangsa termasuk makanan dan kemudahan tempat tidur. Jumlah itu juga sebagai tambahan kepada stok sedia ada dalam depo bencana JKM di Muar, mini depo dan pangkalan hadapan di seluruh daerah di Johor.